わあ、近い近い近い。Ikan majlis ini banyak, ikan majlis ini. Ikan majlis ini. Lemak tu kura-kura apa tu? Kura-kura. Semalam aku pergi yang dekat sana pun sama juga, berapa kali lepas bes. Sampai betul lah. Ah, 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 cerai, cerai, cerai. Cerai, cerai, cerai. Cerai, cerai, cerai. Ya. Up, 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 oh. Boleh, boleh, boleh tahan. Bolehlah saiz-saiz sidaman. Oh. Tak berani lagi, macam semalam putus tadi. Mana? Tercucuk kat mata lah terus. Eh. Eh. Ah. Eh. Besar oh. Macam buaya. Ada orang kecil apa weh? Ha, gitu je. Strike. Strike.